Keluarga kepada seorang penunggang motosikal yang maut selepas dirempuh pemandu mabuk dalam kejadian di Jalan Raya Barat, Klang, Selangor semalam bertekad untuk mengambil tindakan undang-undang bagi menuntut keadilan buat arwah. Menurut laporan Malaysia Gazette, isteri mangsa, Nur Nadia Abdul Majid, berkata keputusan tersebut dibuat bukan sahaja untuk arwah suaminya, Amirul Hafiz Omar, tetapi juga demi masa depan 3 anak mereka iaitu Muhammad Akif Amsyar, Muhammad Afif Izraiqal dan Nur Humaira yang kini kehilangan figura bapa. Beliau memaklumkan bahawa perbincangan bersama ahli keluarga telah diadakan bagi mempertimbangkan langkah sewajarnya untuk membela nasib arwah yang merupakan anak sulung daripada 2 beradik. Saya nak ambil tindakan dan saya kena fight demi keadilan semua kepada anak. Saya tetap nak saman. Kami juga telah dihubungi pihak peguam yang sudi menawarkan perkhidmatan bantuan guaman kepada kami dalam hal ini. Esok akan ada perjumpaan dengan peguam tersebut, katanya ketika ditemui di kediaman keluarga arwah di Kampung Repoh, Batu Kurau pada Isnin. Nur Nadia turut menegaskan bahawa tindakan tegas perlu diambil terhadap individu yang menjadi punca tragedi tersebut yang telah meragut kebahagiaan keluarganya. Saya sudah hilang tempat bergantung. Sekarang saya dah tak ada suami dan anak-anak masih kecil lagi. Sekarang saya fikir anak-anak sahaja. Anak-anak nak membesar, nak sekolah dan perlukan pelajaran. Kini insya-Allah anak-anak faham dan selepas arwah selamat dikebumikan, baru saya tunjukkan video kemalangan itu kepada anak-anak. Mereka ada cakap, "Mama sakitnya papa," katanya. Dalam perkembangan sama, Menteri Pengangkutan Anthony Locke menegaskan bahawa kerajaan akan terus memperkukuh undang-undang serta penguatkuasaan bagi memastikan keselamatan pengguna jalan raya sentiasa terjamin. Beliau berkata, Kementerian Pengangkutan memandang serius setiap insiden kematian yang berpunca daripada pemandu di bawah pengaruh alkohol atau dadah dan menegaskan bahawa tiada kompromi akan diberikan dalam perkara tersebut.